Okay, hari ni nak buat ni Royal Honey dan juga Royal Honey lemon Hari ni saya nak buat Royal Honey lemon. Ni bahan-bahan dia ni lemon, Royal Honey CNI, air panas ataupun air tuan, ikut keselesaan tuan-tuan apa. Macam biasalah nak potong apa semua, tuan-tuan boleh tengok apa-apa macam pisau, apa-apa kelengkapan tu tuan-tuan boleh tengok sendiri. Okey, tuan-tuan boleh sedia Okey, ini saya buka dulu Royal Honey kita. Okey. Okay. Saya ambil 2 sudu teh Okey. Oh, bertumpah banyak. Okey. 2 sudu teh. Okey. Dan tuan-tuan boleh potong lemon tuan-tuan terpulang pada tuan-tuan nak berapa irisan Kalau saya suka, sebab ni gelas besar, jadi saya pakai banyak sikit lah dia punya lemon ni. Okey. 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 Ini kalau tuan-tuan sakit tekak ataupun batuk, sangat bagus lah tuan-tuan minum. Dia boleh membantu menyejukkan badan dan melegakan sakit tekak tuan-tuan lemon dengan madu ni sebenarnya. Okey, tuan-tuan boleh buat tuan dan juga panas terpulang pada ikut keselesaan pada tuan-tuan punya. Tuan-tuan boleh juga buat sejuk, tapi kalau untuk sakit tekak tak sesuai lah. Okey, dah siap. Ni air ikut sukatan tuan-tuan lah. Nak pakai 1 cawan kecil atau 1 cawan besar. Okey, saya harap ilmu yang saya kongsi ni